Para ibu-ibu semua yang makan ya. Belah sana para bapak-bapak ya. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu, bapak-bapak. Jamuan tengah hari. Ini rendang. Kambing. Itu ngapain? Itu gula bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu bapak-bapak. Ibu-ibu bapak-bapak. Eh, Surya, cawan pakai buang. Ah, tu cawan. Daging pakai buang. Tu. Tepi tu. Dah ambil cawan pakai buang tu tepi tu. Ni ada lagi senduk, banyak senduk. Ambil aja. Ya, apa tu? Apa tu? Dua. Senduk mari senduk. Boleh. Baik, semua okey ya? Semua boleh lembut, semua. Ha? Bu kami ni. Ini untuk perempuan. Makan di dalam senang. Lalu. Ini kosong. Masih.
tu sana. Bus sekali. Kena bus sendiri. Dalam bus sekali lauk. Dia tak dengar. Dia tak tahu. Dia tak kisah. Itu cek lah nak nasi mana pun. Duduk dalam senang. Dalam senang. Aduh. Berlaga-laga. Habis semua nasi tumpah. Getah-getah semua. Ya Allah. Ambil lauk. Antri ambil lauk pula. Lauk. Apa daging eh? Orang tanya habang lah. Ini apa? Ayam asam. Ayam asam. Tu daging belah sana tu. Antri lagi. Muncak dia apa? Tulang banyak. Ini kambing yang menyembelih kambing. Ini daging kot. Jom makan. Jom makan. Makan. Tak tahu lah. Lutang mana pun. Apa? Duduk sini pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Cak nak ambil air turun jaga nasi nak. Ambil air sat. Nanti cekak. Tolong lah. Air tak mana pun tak tahu. Ramai sangat. Air tak mana pun tak tahu. Tang tu kot, tang laki-laki. Mak di sini, mak-maknya makan di sini, mak-maknya. Sana bapak-bapak, sini ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak.